Parti Sarawak Bersatu PSB yang diketuai Dato' Sri Wong Soon Koh menyatakan sokongan penuh kepada Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg serta Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Menurutnya, sokongan dibuat atas dasar semangat perpaduan demi melancarkan inisiatif-inisiatif kerajaan negeri untuk kebaikan rakyat. Soon Koh turut mengumumkan kerjasama bersama Parti Demokratik Progresif PDP dalam majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU petang Khamis di Kuala Lumpur. Jelasnya, parti di peringkat negeri sedia untuk mengetepikan segala perbezaan demi menjayakan visi pembangunan Sarawak. Ini termasuk dalam mencapai strategi pembangunan pasca COVID-19 2030. And therefore we PSB at the state level would pledge our full support to our Premier Yang Berhormat Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Abang Johari in the spirit of unity to enable him to carry out his people's first instance, people's first initiatives in fulfilling the basic needs of the people while carrying out his visionary and far-sighted projects and programs of achieving a developed Sarawak state with a high-income society by the year 2030. Sementara itu, Presiden PDP, Dato' Sri Tiong King Singh berkata, beliau tidak nafi kemungkinan kerjasama itu boleh membawa kepada penggabungan kedua-dua parti. For the sake of stability and solidity and unity, to get the stronger our Sarawak government to help the government to have a more, to carry out the more development for the sake of the people. And how long has this been coming about, like this MOU has been in the works for? No, we have been discussed for the last about a year already. 1 year plus already. Nanti lah pelan-pelan. Bertunan dulu. Makawin belakang baru cinta. Macam kamu lah sama cinta bertunan dulu. PDP mempunyai 5 kerusi di Sarawak dan merupakan ahli gabungan Parti Sarawak GPS. Daripada 82 kerusi Dun Sarawak, 79 daripadanya menyatakan sokongan terhadap kerajaan GPS selepas PSB yang mempunyai 3 kerusi Dun mengambil keputusan tersebut. Ini menjadikan 3 kerusi diisi oleh pembangkang iaitu Adun Pendeng Velod Yong, Adun Bau Modi Bimol dan Adun Stampin Chong Chiang Jen.